Hai, Assalamualaikum. Hari ni Cik Ain nak buat rendang tok resepi ibu mertua Cik Ain. Cik Ain akan pakaikan robot chef daripada Paris Smith supaya dia boleh tolong Cik Ain kacau-kacau kita punya rendang. Okey, jom kita mula. Okey, untuk membantu Cik Ain mengkacau rendang hari ini, Cik Ain akan pakaikan robot chef daripada Paris Smith. Cik Ain dah lelet pregnancy ni, Cik Ain tak larat dah nak kacau rendang, tapi teringin. Okey, so jom kita mula. Tekan on. Start up. Please select the function for operating. Stir fry dulu sebab Cik Ain nak sangai kita punya jintan. Kita tekan Stir fry. Please press start and start cooking. Okey, ni Cik Ain ada jintan putih, jintan manis dan juga biji ketumbar. Kita masukkan je. So kita biar dia sangai dulu lah. Okey, dah siap. Matikan. Kita keluarkan dia punya jintan semua. Okey, kita bawa keluar dia punya periuk dia, senang je, tarik je. Ni ada pemegang, tak panas. Okey. Alright, so sekarang Cik Ain nak kisar dulu bahan-bahan yang untuk dikisar lah. Kita ada bawang merah, masukkan semua. Bawang putih. Kita ada serai, potong dululah serai, jangan masuk berdebuk gitu Kita ada halia. Yang pakai halia muda dan juga lengkuas. Untuk rendang tok ni kita tak pakai kunyit. Dan ini yang kita sangai tadi, okey? Masukkan semua. Air banyak pun tak apa. Sebab kita memang nak rebus daging tu bagi dia empuk kan. Kita masukkan cili kering. Oh wow, dah bau dah. Okey, dah halus. So, jom kita masak rendang. Please select the function for operating. Okey, dan Cik Ain pakai yang ini. Cook. Please press start and start cooking. Temperature. Okey, saya pakai 110 saja dan kita start. Start. Okey, mula-mula kita masukkan dulu rempah 4 sekawan kat sini. Kayu manis, bunga cengkeh, bunga lawang dan buah pelaga. Okey, bila dia dah naik bau semua, kita akan masukkan kita punya daging. Dan juga yang kita blender tadi. Mak tu dia akan berhenti, dia pusing lagi, berhenti, dia pusing lagi. Okay. Okey, so kita akan masak sampai dia a bit kering lah. Nanti kita tambah lah apa yang sepatutnya, okey? Okey, kita buka kita punya. Nampak tu dia dah start kering. Kita letak gula melaka ataupun gula merah. Tutup. Nampak tak dia dah start kering. Senang kerja Cik Ain, tak payah nak kacau-kacau. Okey, Cik Ain punya dah kering. Color pun dah berubah. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, dan juga Cik Ain ada kerisi dalam satu paket kecil je. Masukkan. Okey, so kita akan masak sampai dia kering lagi, okey? Okey, kita buka dia. Nampak tu dia dah kering. Nampak guys. Dah kering kan? Senang je Cik Ain pakai ni je. Ini dia dalam 3 jam jugalah. Nampak dia dah hitam cantik, dia dah berseredak macam ni. Kering kan? Dia memang kena kering kan? Untuk ni. Masukkan. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay. Dah siap dah kita punya rendang tok. Tak lenguh tangan pun. Semua robot yang buat. So, apa lagi? Jangan lupa dapatkan korang punya robot chef. Pergi kat link kita letak dekat komen. Kita ada ketupat. Nasi impit dekat sini. Ketupat ni bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Dia memang manis-manis sikit kan rendang tok ni kan? Bye-bye. So kalau you guys nak dapatkan produk-produk Paris Smith ni, Cik Ain akan letakkan link dekat description box ataupun link yang dekat bawah ni, okey? Kita letak dekat bawah ni link. So you guys nak dapatkan produk-produk dia orang boleh pergi Usha. Jangan lupa sentiasa follow Seminit Resepi, okey? Nanti Cik Ain rajin-rajin upload kegunaan semua-semua barang ni, okey? Okey, jumpa lagi. Bye.